Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sal. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdok mana? Mari kita dengar respon Datuk Loma Adam terhadap isu Zahid dilepas tanpa dibebaskan bagi semua 47 tuduhan. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi hari ini dibebaskan tanpa dibebaskan untuk 47 pertuduhan rasuah, pecah amanah dan penguat wang haram. Mau ambilkan akal budi. Oke, kita dengar respon Datuk Loh Madan di akhirnya akhir komen macam biasa. Pembebasan Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi daripada semua pertuduhan yang dikenakan ke atas diri beliau. Kalau sebelum ini di Mahkamah Tinggi Syaklam beliau dibebaskan daripada 40 pertuduhan. Setelah hakim mendapati bahawa tidak ada prima facie, tuan-tuan eh. Hari ini di Mahkamah Jalan Duta eh Uh, yang uh, hakimnya terdiri daripada hakim Colin Squera kita mendapat berita gembira bila mana representasi Datuk Seri Zahid yang telah ditulis dua kali tuan-tuan eh akhirnya telah pun diterima oleh pihak pendawaan setelah seminggu yang lepas kita lihat satu memorandum dalaman eh satu memorandum dalaman telah pun bocor eh, iaitu memorandum perhubungan yang ditulis oleh Ahmad Akram Garib iaitu DPP kanan yang telah pun uh, mengutus surat kepada Tan Sri Tommy Thomas memberitahu bahawa pandangan mereka tujuh DPP dan juga lima orang eh tujuh DPP dan lima orang IO berpandangan bahawa tidak ada sebarang asas bukti yang kukuh untuk mendakwa Datuk Seri Ahmad Zahid eh, dalam kes yang beliau hadapi hari ini. Namun sesedara disebabkan eh, pendawaan politik yang bermotifkan politik pendawaan yang berniat jahat serta pendawaan yang terpilih. Dua hari selepas itu, Tommy Thomas meneruskan pendawaan ke atas Dato' Sri Ahmad Zahid ha, Hari ini kita Selepas bocornya Memorandum itu Akhirnya Kita ucapkan tahniah kepada Tan Sri Idrus eh? ha, Ini ramai orang tak faham eh? Dia ingat yang lepaskan Yang lepaskan Dato' Sri Zahid ini Ialah uh, peguam negara yang baru eh tak betul tuan-tuan eh sebenarnya Datuk Seri Zahid dilepaskan oleh Peguam negara sekarang ni eh, Peguam negara sekarang ialah Tan Sri Idrus Harun Yang akan bertugas sehingga 5 hari bulan hari esok uh, Kita punya uh, Datuk Terry Rudin Akan mengambil alih tugas Peguam negara pada hari lusa 6 hari bulan uh, Jadi yang membuat pesan ini Ialah Datuk Sri eh, Tan Sri Idrus Harun Amat sedih bagi saya kerana, kerana bukan hanya bocor memo, memo dalaman mengesahkan bahawa tidak ada kes ke atas Dato' Sri Zahid. Tetapi terdapat juga memo yang bocor yang mengesahkan bahawa semua pihak uh, pendawaan dan juga pihak uh, IO yang menyiasat kes Dato' Sri Najib dan juga Tan Sri Irwan. Mereka juga mengesahkan bahawa kes Aba Aipik yang melibatkan dua individu ini juga tak sepatutnya didakwa tetapi telah pun didakwa juga oleh Tan Sri Tommy Thomas. Jadi kita sedih kerana kalau kalau bolehlah kita nak lihat Tan Sri Idris juga menggugurkan kes yang melibatkan Datuk Sri Najib. Tetapi beliau mungkin hanya sempat untuk menggugurkan kes yang melibatkan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi Dan mungkin selepas ini bila kita ada AG baru Kita harap ha, eh, peguam negara yang baru juga menggugurkan kes yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak ah. Cuma ramai orang tak tahu eh Ada 11 alasan kenapa uh, pihak pendawaan menarik balik ataupun memberhentikan pendawaan ke atas Dato' Seri Zahid. Jadi saya nak kupas benda ni dengan sedetail-detailnya. Selepas itu tuan-tuan boleh bertanyakan soalan. Kalau ada walaun-walaun pas dengan bersatu yang nak berdebat dengan saya, boleh masuk ke ruang TikTok saya ni kita boleh jawab insya-Allah. Eh, Papa Gomok ke, <gravah> Atan Likas ke, Zam Yahya ke, Ha, ideal ke Puak-puak ha, Perikatan Nasional ni InsyaAllah kan, kita akan Jawab satu persatu Okey saya nak uh, beritahu dengan tuan-tuan eh, Apa yang telah pun uh, Dinyatakan uh, Oleh Hakim Colin uh, Wakah yang telah pun uh, Dinyatakan Oleh Jabatan Peguam Negara Kepada Hakim Colin Sehingga menyebabkan Hakim Colin Melepaskan tetapi tidak membebaskan. Ha, ini kena faham juga. Ini pun menjadi persoalan. Ha, ada orang tanya, kenapa kes Datuk Seri Zahid ini dia dilepas tetapi tidak dibebaskan. Ha, apa maksud dia? Apa beza dia? Dilepaskan dan tidak dibebaskan. Maksudnya saudara, Datuk Seri Zahid dilepaskan untuk kes ini. Tetapi pada bila-bila masa beliau boleh didakwa semula di atas kes yang sama. Ha, macam dulu Dato' Sri Aziz Rahim Dia pun dilepaskan Tanpa dibebaskan Kemudian dia bawa defat di mahkamah rayuan Maka dia menang di mahkamah rayuan Dia dapat uh, DAA eh, Discharge amounting to acquittal Kalau macam yang Datuk Zahid dapat ni Discharge not amounting to acquittal eh. Maknanya Masih lagi boleh didakwa semula Kalau ada bukti kukuh dan sebagainya Ini ha, kena faham Okey. Jadi pertama sekali saudara eh. Apa yang dinyatakan kepada Hakim Colin oleh pihak pendakwaan eh. Dengan penuh rendah diri dan hormat berdasarkan peruntukan perkara 145 Perlembagaan Persekutuan dan seksyen 254 Kanun Prosedur Jenayah. Dimaklumkan bahawa pihak pendakwaan ingin memberhentikan prosiding ke atas kesemua pertuduhan yang dibawa terhadap Datuk Seri Zahid eh? dan meminta supaya ianya dilepaskan dengan tidak dibebaskan. Okay. Apa alasan-alasan pihak pendawaan untuk memberhentikan prosiding ini eh? ke atas Datuk Seri Zahid? Pertama, eh, setelah 15 orang saksi di peringkat pembelaan kami berpendapat keterangan 15 saksi perlu diteliti semula. Ha, maknanya adalah keterangan-keterangan saksi ini meragukan, ha, bercanggah dan sebagainya. Ha, maka ianya perlu diteliti semula oleh pihak pendawaan. Kedua, Datuk Zahid juga telah mengemukakan surat representasi pada Jabatan Peguam Negara bertarikh 8 hari bulan 12, 2022 dan 23 hari bulan 1 2022 Tiga... Representasi ni sesedara biasa... Ha? Macam saya pun buat representasi juga... Bila saya di, di, dituduh... Menghina... Uh, Dato' Seri Ismail Sabri... Bila saya uh, didakwa... Kerana saya telah pun... Sebab kata orang tu... Merayu supaya keluarga SCP Syariman... Diberikan pampasan... Ha? Walaupun dia meninggal dunia... Bukan kerana uh, vaksin... Kerana dia... Uh, berhadapan dengan serangan jantung Selepas dia mengambil vaksin Walaupun representasi saya ditolak Tetapi akhirnya mahkamah memutuskan Untuk saya menang uh, Tidak ada prima fasi Ke atas uh, kes yang saya lalui Jadi uh, Lim Guan Eng contohnya Beliau juga pernah menulis Representasi dan representasi dia Diterima dan Kes ke atas beliau telah pun Digugurkan. Ha, ini Ini maksud representasi tuan-tuan eh. Lanjutan representasi-representasi yang dikemukakan oleh pihak Datuk Zahid, Pihak SPRM telah pada 22 20 Januari 2023 memaklumkan kepada AG Chambers bahawa penting untuk siasatan lanjut yang lebih menyeluruh dibuat. Maknanya, berdasarkan maklumat-maklumat terbaru yang diberikan dalam representasi Datuk Zahid tu, pihak SPRM nak siasat lanjut. Eh, nak siasat lanjut. Ha, ini kena faham ni tuan-tuan. Sepatutnya. ah ha, ini semua kena tanya dengan Latifa yang koyak. Eh, Sepatutnya sebelum seorang tertuduh didakwa di mahkamah. Pihak SPRM dah siasat dengan sedetail-detailnya. Ada bukti yang kukuh. Eh? Yang kalau dihadapkan pergi ke Jabatan Peguam Negara. Peguam Negara merasakan bahawa ada bukti kukuh. Complete evidence. Boleh menang kes Baru di didakwa ke mahkamah Tapi kita pun tahu hari ini Terbongkar bahawa eh, Jabatan Peguam Negara sendiri sesedara, Walaupun dah dinasihatkan Oleh tujuh orang DPP Dan lima orang IO Mengatakan tak ada kes Tak ada asas pun nak dakwa Dia teruskan pendakwa juga Maknanya memang atas arahan Mahathir Muhammad Al-Puaka ni tuan-tuan Haa Siapa yang cakap? Bukan saya cakap. Tetapi yang cakap ini ialah peguam negara yang menerima arahan. Eh? Dalam buku Justice in Wilderness. Yang ditulis oleh Tansi Tommy Thomas bekas peguam negara. Beliau mengatakan bahawa beliau mendapat arahan secara langsung daripada pihak eksekutif. Daripada Mahathir lah. Eh? Untuk melakukan penawaran terpilih ke atas individu-individu ahli-ahli politik tertentu. Seperti Datuk Zahid, Datuk Najib, Datuk Aziz Rahim. Sama juga. Datuk Aziz Rahim pun saudara eh pihak pendawaan eh pihak IO mengatakan tak ada kes tapi mereka teruskan juga. Ah ha, itu sebab kita harap lepas ini kan eh, macam mana ada lagi kes-kes yang belum lagi ni yang jelas bermotifkan politik berniat jahat pendawaan terpilih kita harap lepas ni semua dibuang. Ah ha, contohnya macam kes Datuk Bung juga eh masih lagi belum ah uh, diketepikan lagi. Ah uh, Okey. Surat representasi OKT turut menyentuh sebelum, semasa dan selepas yang dibuat secara terburu-buru, cuai dan tidak matang. Kenapa saya kata benda ni, kenapa pihak Jabatan Peguam Negara, tuan-tuan ingat tak, saudara-saudara, bila mana kita mempersoalkan kenapa pada ketika zaman Latifah Koya itu, eh, pada ketika itu, Biasanya orang yang didakwa macam contohnya bila Lim Guan Eng didakwa dia menerima suapan dia didakwa orang yang menyuap pun didakwa iaitu Pang Likun tetapi dalam kes Datuk Zahid tuan-tuan apa yang berlaku saudara-saudara orang yang menyuap tak didakwa tetapi orang yang disuap ha, kononnya disuap didakwa dan bila kita tanya dengan pihak SPRM Latifah Koya pada ketika itu tuan-tuan Jawapan pihak SPRM, tak apa, kita dakwa dulu, kita siasat kemudian. Ha. Ini tak pernah berlaku dalam sejarah mana-mana negara tuan-tuan. Biasanya kertas siasatan dah komplit dihantar kepada Jabatan Peguam Negara. Dan kadang-kadang tak lengkap siasatan tu, Jabatan Peguam Negara tendang balik. Kemudian pihak SPRM ke pihak polis ke siasat lagi, lengkapkan. Baru dah komplit betul-betul Barulah Jabatan Peguam Negara terima, barulah didakwa. Ini jelas menunjukkan berlakunya terburu-buru seperti mana dalam uh, perkara lima yang dinyatakan oleh Jabatan Peguam Negara ni tuan-tuan eh. Terburu-buru, cuai dan tidak matang. Okey. Ini mengganggu reputasi pendawaan tercemar dan dari kacamata umum seolah-olahnya ianya iaitu Jabatan Peguam Negara telah diperalat pihak tertentu. Betul lah tuan-tuan? Itu sebab saya ucap tanya kepada Tan Sri Idrus. Kerana hari ini bila bocor saja dokumen uh, Dato Ahmad Akram Garib ini yang menjelaskan bahawa memang tidak ada asas untuk mendakwa Dato Sri Zahid maka Jabatan Peguam Negara membuat keputusan yang betul dengan menggugurkan dan menghentikan pendawaan ke atas Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi Untuk tidak menafikan hak OKT Dan tidak ada salah laku ha, Bagi mengelakkan ada salah laku Maknanya dah tahu benda ni Terang-terang tak ada kes Tapi diteruskan juga eh? Ha? Ini akan dipanggil miscarriage of justice ha? Pertuduhan terhadap OKT perlu diberhentikan secara DNAA Sehingga siasatannya menyeluruh selesai apa maksudnya tuan-tuan? Maknanya, okey, disebabkan siasatan ni tak lengkap lagi. Maka pertuduhan ke atas okey tini diberhentikan. Bagi lengkap dulu. Tetapi kalaulah lepas eh, berlakunya siasatan ke atas ni didapati bahawa memang terang-terang pendawaan terpilih. Tak adalah pendawaan di di diulang balik. Maknanya tidak ada pendawaan semula. Ha, ini kena faham. Okey. Mahkamah ambil maklum penubuhan RCI untuk menyiasat eh kes buku Tommy Thomas yang mendedahkan terhadap pertuduhan individu-individu tertentu tuan-tuan eh yang masa, macam saya sebut tadi berlakunya arahan daripada pihak eksekutif Meladze ini supaya individu-individu tertentu ahli-ahli politik tertentu didakwa Uh, pendawaan terpilih berniat jahat dan bermotifkan politik. Benda ini disiasat. Kalau didapati betul, eh, selepas diwujudkan uh, apa ni Suranjaya Siasatan Diraja ataupun RCI ini, maka tidak adalah sebarang pendawaan balik ke atas Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Ha, uh, itu pun Datuk Seri Zahid, insyaAllah esok dia akan kemukakan rayuan di mahkamah rayuan supaya dia mendapat DAA discharge amounting to acquittal maknanya dia mahu dilepaskan dan dibebaskan ha, macam kes Lim Guan Eng dia dilepaskan oleh Hakim Datuk Hadaria dilepaskan dan dibebaskan maknanya lepas ni dia tak boleh didakwa di bawah kes yang sama tuan -tuan. Ha, ini kena faham ok Dawaan dalam representasi selective prosecution Penting untuk pihak pendakwaan dan SPRM melihat dan turut menyiasat dakwaan ini. Ha? Salah satu sebab benda yang nak disiasat ni bukan maknanya sesedara siasatan ni tak lengkap. Tetapi uh, bukan maknanya siasatan tu buat kata orang tu uh, belum lengkap dia dah dakwa sangat. Eh Tetapi termasuklah siasatan ke atas berlakunya pendakwaan terpilih ni. Uh dan bila siasatan ni disahkan memang betul berlakunya pendakwaan terpilih orang yang terlibat melakukan pendakwaan terpilih ke atas Dato Sri Zahid, ke atas Dato Sri Najib, ke atas Dato Sri Bong Mokhtar, ke atas Dato Sri Ahmad Maslan, Tan Sri Sharil, Aziz Rahim. Semua ni tuan-tuan boleh dihadapkan ke muka pengadilan. Ah ha, eh boleh dihadapkan ke muka pengadilan. Ha, jangan lupa tu. Ha sesudara. Okey. Selaras dengan tujuan RCI yang bertujuan menyiasat dawan-dawan berkenaan pelancaran eh, pelanggaran tanggungjawab profesional pemegang jawatan tertinggi negara. Ha, macam tadi, eh, sepatutnya seorang pegawai negara ini bertindak profesional. Tidak boleh, walaupun dia tahu bahawa dia menerima arahan daripada Perdana Menteri. Perdana Menteri tak Perdana Menteri. Di bawah perkara 145 Perlembagaan Persekutuan. Peguam negara boleh tak ikut pun cakap Perdana Menteri. Tak ada sebab kenapa dia kena ikut cakap Perdana Menteri dan melakukan pendawaan terpilih. Ha. Eh? Salah, tuan-tuan. Apa yang Tommy Thomas buat itu salah dari segi sudut undang-undang. Kerana Tommy Thomas ada perlindungan di bawah perkara 145. Dia boleh mendakwa sesiapa saja dia suka. Dia boleh gugurkan pertuduhan terhadap sesiapa juga yang dia suka. Malah dia boleh, tuan-tuan, dia boleh mendakwa yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu di mahkamah khas besar kuasa Tommy Thomas ni jadi tak ada sebab kenapa dia kena dengar cakap Mahadi tetapi kenapa dia meneruskan sedangkan 7 uh, DPP dan juga 5 orang IO mengatakan tak ada sebab, tak ada kes, tak ada asas nak dakwa Dato Najib. Eh, Datuk Zahid. Sama juga kes Datuk Datuk Najib dan juga Tansi Irwan Sirega tidak ada asas tidak ada bukti untuk mendakwa Datuk Seri Najib Datuk Seri Zaid di bawah kes Aba Aipik ha, tambahan pula hari ini Aba Aipik telah pun membuat penyelesaian dengan kerajaan Malaysia. Dah bayar balik 8 bilion ringgit tu. Ada untung lagi eh. Satu memo dalaman dikeluarkan oleh AG Chambers yang pula ha, ini sebab yang ke 11 eh langkah untuk Menentusahkan sahkan kerana turut menyentuh isu yang dibangkitkan OKT melalui representasi yang dikemukakan beliau dan menguatkan lagi untuk sesatan menyeluruh kes melibatkan OKT ini ha ini yang macam saya sebut sebelum-sebelum ni tuan-tuan kan eh? berlakunya uh, pendawaan terpilih kita dah cakap sebenarnya dah dekat lima tahun dah sebenarnya kita cerita tentang penawar terpilih terhadap Datuk Najib dan juga pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin dan Datuk Zahid sekali. Kan? Eh? AGC di bawah perkara 145 Perlembagaan Persekutuan boleh memberhentikan dan memberikan kes DNAA. Kami percaya dengan kesan DNAA ia bukan saja dapat menjimatkan masa dan kos pihak-pihak malah lebih adil kepada semua pihak di mana sebarang pertuduhan hendaklah dibuat hanya selepas siasatan lanjut dan RCI selesai bersidang dan mencapai keputusan. Peguam negara berpendapat tidak adil untuk menanggung di NAA ke semua 47 pertuduhan ke atas Datuk Seri Zahid. Tuan-tuan, ha, sebenarnya Jabatan Peguam Negara boleh je tangguh ha, kes Datuk Zahid ni. Tapi kalau nak tunggu RCI selesai siasat, barulah nak teruskan pembicaraan. Tuan-tuan, RCI ni makan masa 2 tahun, 3 tahun. Jadi orang akan kata, Datuk Zahid pula nanti, eh, kononnya meminta penangguhan kes dia. Ha, so, akan, ianya akan terbuka pada fitnah dan sebagainya. Seolah-olah macam disebabkan dia timbalan Perdana Menteri, maka kes dia eh, ditangguhkan. Uh, bertahun-tahun. Nah, itu sebab sekarang ni disebabkan dengan hujah-hujah tadi, Sebelas hujah itu. Pihak pendakwaan beranggapan bahawa diberhentikan dulu pendakwaan Diteruskan siasatan, diteruskan RCI. Kalau lepas RCI ini didapati ada bukti kuku. Datuk Zahid memang terlibat. Barulah didakwa tuan-tuan. Tetapi kalau ada bukti kukuh, seperti mana yang didapati oleh pasukan petugas khas yang telah pun mencadangkan kepada kerajaan bahawa Tansi Tommy Thomas boleh didakwa di bawah Akta Suranjaya Pencegah Rasuah. Boleh didakwa kerana telah melanggar profesionalisme sebagai seorang penjawat awam, sebagai seorang peguam negara. Eh? Boleh didakwa di bawah Akta Hasutan dengan apa sahaja yang tertera di dalam buku dia, Justice in Wilderness. Ada lebih kurang dalam 17 pertuduhan boleh dikenakan. 17 kesalahan yang dilakukan oleh Tansi Tommy Thomas. Sebenarnya tuan-tuan dah ada bukti kukuh. Sudah pun pasukan petugas khas mengesahkan dia dah langgar 17 perkara ni. Kalau ada RCI ni, RCI ialah satu badan yang boleh membuat keputusan. Dia ada authority berbanding dengan pasukan petugas khas. Tetapi kalau uh, apa nama RCI ni uh, dia binding eh dia binding benda ni tuan-tuan eh. Uh, itulah lebih kurang apa yang uh, keputusan yang diperolehi oleh Datuk Seri Zahid hari ini. Saya harap kawan-kawan jelas eh dan jangan ada salah tanggap uh, terhadap apa yang telah pun berlaku. Okey. Ah, kita akan komen saya. Saya baca detail sedikit lagi dekat masa kini ni. Hakim meramah Tinggi Kuala Lumpur. Kuali. Membenarkan DNAA yang dipohon oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Dusuki Mota DNAA membuka kemungkinan Zahid boleh didakwa semula pada masa hadapan jika pihak pendakwa ingin menyemak semula perkara itu. Peguam Hishan Teh Poh Tek mengenai pun supaya Presiden UMNO itu diberikan pembebasan penuh sebelum itu pada presiding pagi tadi Muhammad Dutuki yang juga adalah ketua bahagian rayuan pembicaraan AJC mengarikan 11 alasan bagi menyokong permohonan agar timbalan pada menteri itu dilepas tanpa dibebaskan bagi semua 47 pertuduhan Okey, sekarang uh, Datuk Sri Zahid ambil dia pun sudah bebas pun ni orang dia duduk putuk dia 47 kes okay, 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 sekarang dia bebas tapi dia orang pun hari tu masa Muhyiddin dibebaskan hari tu wuih dia orang cakap oi hakim okey lah apa semua hari ni banyak pula bising kita baca kat media sosial lah kat Facebook kat TikTok apa semua okey mari kita semua menyokong kajian pembedaan Pemak Nur Ibrahim assalamualaikum